जल्दी बाहर से आते हो वो लेने जा, फोकस करो। ब्रेक तो लोग ताको तेज चाने का ना रोने दिल्ली नी टिफिन टिफिन स्पेशल दही पूरी चाने का नहीं तो क्या चाहती प्लेट 100 जहाँ अब नो ओके ब्रो सरोजनी मार्केट में बेस्ट दही पूरी दिल्ली जो बेस्ट है ना ये चीन लोग लोग हम सब खाओ नाटी आधा मुझे सेफ लोग नहीं बा Lead on sang ini kamu 100. Lead on 100. Mai cha. Ye dekho. Hai to le ma dekhi dekhi to nahi de. Ham ang kang cha khu nahi to. Kra alung thi to mose sera se. Focus karo tumara. Ke mara focus karo. Jaldi baat se aato hai wo len ja. Focus karo. Chalo. Mobile pe chala wahan pe. Brain to. Sera sini. Dek, boleh bawa petugas. Suruh jadi market ni. Bawa jatuh terus. Nah, apa? Mahendra Sweet House po. Oh, bawa. Pasti yang kau nunggu di sana. Jatuh. Berapa sera sini? Okay, dia bawa halu lo extra kerana. Hang test ni nai. Cang masli. Cang mana cadi? Dahi puri mo. Sekarang tahu kan ya? Ah, betul. Kalau tidak ada, aku tuh nak share anak itu loh. Wow, capek. Kita tuh kayak. Hmm. Kesal. Kamu orang mahal kan? Kau. Kau orang tadi. Kamu orang mahal kan? Kau. Ani. Ori kalau sah. Jangan jangan jangan. Ayo cepat dia. Jangan jangan. Hmm. Tuan pergi kau tak naik sah. Oh, kau ni. Muka dahi puri nak eh. Kamu rumah mas tak naik tuan. Cang mah pompio. Kismis anar. Pak mix. Untuk you. Berapa habo? Jadi panen raw, jadi panen raw, raw terus jadi pakem. Ini Mahendra Sweet House, baru kemudian dahi pani puri, dahi puri, bolak eh, serat tes, bot beri.